Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk berita-berita yang hangat hanya di Connect TV News. Sekian dan terima kasih. Saksi terkejut, Jolo nafi mereka kerap berurusan. Kuala Lumpur, bekas pegawai Ambeng yang mengendali akaun pribadi, Datu Sri Najib Razak, terkejut dengan kenyataan ahli perniagaan dalam buruan Lo Tek Jow atau lebih dikenali sebagai Jolo yang menafikan pernah berhubung dan berurusan dengannya. Dalam perbicaraan kes penyelewengan dana, One Malaysia Development Berhad dihadapi Najib hari ini, peguam belanya Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah berkata Jolo membuat kenyataan itu kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia pada 27 November 2015. Muhammad Syafi yang menyoal balas saksi pendakwaan ke-41 iaitu bekas pengurus perhubungan Mbank Joanna Yu Ging Ping berkata Jolo memberitahu pegawai SPRM bahawa dia tiada kena-mengena dengan akaun bank Najib. Apabila disoal oleh Muhammad Syafi mengenai kenyataan itu, Ging Ping mengakui terkejut dalam penafian ahli perniagaan terbabit kerana beliau selalu berhubung dan berurusan dengan Jolo malah menerima setiap arahan berhubung akaun berkenaan. Dalam keterangan sebelum ini, Ging Ping mengakui mempunyai hubungan kerja rapat dan bersahabat dengan Jolo serta sering menerima jemputan ke pangsa puri milik ahli perniagaan itu di Jalan Kia Peng bersama beberapa rakan yang lain. Kenyataan Jolo itu ditimbulkan Muhammad Syafi selepas Ging Ping memberitahu